Hello, hello. Selamat malam semua. What's up, Selamat guys? datang Selamat Dr. malam. Sashi. So, hari ini saya Dr. Roland dan Dr. Sashi hari ini ke udara pada 16-9 November, 9.30 malam. Hari ini kita nak cerita seperti yang kita janjikan, topik berkenaan dengan kesihatan lelaki, iaitu topik testosterone. Okay. So, before kita get started, I minta ramai-ramai yang siapa-siapa yang tengah tonton tu sila share dengan kawan-kawan you. Dan sekiranya ada apa-apa persoalan, sila letakkan dalam komen. Dan hari ini punya event dibawakan khas oleh Men's Formula daripada tim suamisihat.com.my. So ada dengan tangan saya pun ada Men's Formula kat sini. Nanti kita akan ceritakan apa kegunaan Men's Formula ni. Tapi hari ini kita nak berbincang tentang satu hormon lelaki yang sangat-sangat penting dalam badan yang mungkin tak dapat penilaian lah, jarang kita buat dalam blood test dan sebagainya. Hari ini saya dengan sama Dr. Sashi akan merungkai daripada kes teknik apa fungsi testosterone, apa kebaikan dia, macam mana untuk meningkatkan paras testosterone, macam mana untuk membantu sekiranya ada lelaki yang ada kuantiti testosterone yang sangat rendah. So, sesiapa yang tengah tonton, sekiranya mereka ingin hantarkan komen, sila masukkan dalam komen. Nanti kami akan akan ada dua segmen. Pertama, Dr. Sashi akan menerangkan berkaitan dengan introduksi pengenalan testosterone dari segi fungsinya dan sebagainya. Selepas tu saya akan ambil alih, akan menceritakan berkenaan dengan psycho-emotional effect kepentingan testosterone ni dalam badan badan lelaki. Dan pada penghujung rancangan kita akan allocate kurang 30 minit untuk membincangkan berkenaan dengan soalan-soalan yang tuan-tuan dan puan-puan ada. So, konten ni sesuai dituntut oleh semua lapisan masyarakat. Konten ni jelas sekali untuk bertujuan untuk memberi kesedaran kesihatan, dan apa yang kami ingin sampaikan hari ni ialah untuk memberitahu ilmu di mana apa yang kita perlu faham tentang kesihatan badan lelaki. So, Dr. Sashi, let's get okay. started. So, sebelum kita mulakan topik hari ini, saya nak menceritakan bahawa hari ini kita akan bercerita mengenai sembang mengenai testosteron, okey, sempena bulan November, di mana bulan November adalah bulan kesihatan lelaki atau dipanggil sebagai Movember atau No Shave November, No Nut November. Banyak lagi istilah yang digunakan untuk bagi bulan November ni, ya. So first of all, sebelum kita terus ke topik hari ini, saya nak terangkan sikit. Ramai di antara mereka yang tidak tahu bahawa lelaki ni dia katakan hormon. Semasa saya jumpa patient, dia akan kata, "Doktor, hormon saya mungkin tak stabil." Tanpa tahu hormon apa yang membuatkan seorang tu lebih-lebih ciri lelaki, atau untuk wanita apa hormon yang lebih penting. So, mana hormon? Kedua-dua wanita dan lelaki mempunyai kedua-dua hormon, lelaki dan hormon perempuan. Cuma kadar dia berlainan. Right? Itu saya biasa katakan. Dan kalau lelaki, mesti testosteron dia yang power. Itu hormon yang membuatkan seorang tu lelaki. Alright, so dia banyak efek testosteron ni. Dan mungkin ada yang tahu, mungkin ada yang tak tahu. Tapi at this point of time, di zaman sekarang ni, masa sekarang ni, hormon lelaki semakin rendah. Kalau dibandingkan dengan tahun 1950-an, 60-an, 70-an dan sebagainya, kita nampak graf tu. Kalau you guys boleh Google, boleh tengok kadar testosteron di kalangan lelaki semua usia, daripada umur 18 tahun sampai umur 45 atau 50 tahun, dia memang semakin drop kalau dibandingkan dengan tahun-tahun dekad-dekad yang sebelum ni. Alright, apa sebab kekurangan testosteron ni? Dikaitkan banyak dengan cara pemakanan kita, cara kehidupan kita, stress factor kita, gangguan psikoemosi, banyak lagi. Alright, ada juga faktor-faktor yang semakin banyak dia orang buat kajian ni, banyak lagi faktor-faktor lain yang keluar. Tapi itu semua selepas kita dapat tahu yang itu memang fungsi sebab yang tepat, kami akan bawakan kepada anda. Tapi at the moment as it is, kita akan terangkan apa fungsi testosteron dan apa efek kekurangan testosteron. Now, first of all, saya nak terangkan testosteron ni, saya sudah terangkan bahawa testosteron adalah hormon lelaki, ya. Now, saya nak share screen sikit. Saya nak tunjukkan satu slide. Slide saya pendek saja, tak banyak. Simple je, bukan yang fancy-fancy sangat, ya.
So right. Alright, so di sini ini satu carta atau nak tunjukkan apa dia? Gambar raja di mana dia menunjukkan dia panggil sebagai tenor staging. So semasa kita lahir, kita ada sexual primary sexual karakteristik atau karakteristik-karakteristik seksual yang utama yang membezakan antara lelaki dan perempuan. Alright, so untuk lelaki ada zakar, ada testis dan belum berkembang lagi. Itu stage 1, ya. Yeah? So ini di mana kita ada primary sexual function, sexual organ di mana belum lagi boleh berfungsi untuk menghasilkan sperma atau mengalami ereksi dan sebagainya sebab masa ni baby lagi, alright, dan belum sampai akhir balik lagi, alright. So this is the first staging of tenor stage. So lepas tu perkembangan seterusnya di mana kita mungkin nampak ada perkembangan di mana ciri-ciri testosteron awal akan mula keluar di mana mungkin ada rambut di bahagian pubis dan juga alat kelamin tu mungkin semakin membesar sikit. Now, stage 3 is somewhere selepas umur 10 tahun ke atas di mana sudah ada efek di mana sel-sel di dalam bahagian buah zakar kita sudah mula menghasilkan testosteron secara low dose. Okay. Di masa ni, kita boleh nampak ada lebih lagi pertambahan saiz zakar dan juga perkembangan buah zakar itu sendiri. And stage 4 and stage 5 adalah di mana sudah fully develop atau develop penuh sudah dia punya fungsi-fungsi karakteristik untuk secondary atau fungsi secondary, fungsi kedua di mana fungsi testosteron tu sudah overtake fully buah zakar untuk menghasilkan sperma, saiz zakar pun akan bertambah dan akan ada pertumbuhan rambut di bahagian pubis tu. Alright, so this is the age and ikut usia tu apa perkembangan efek testosteron tu. Now, okay, the next slide is basically saya nak terangkan mengenai masalah-masalah yang mungkin timbul akibat daripada kekurangan testosteron. Now, sebelum saya nak terangkan sebelum saya nak terangkan masalah yang mungkin timbul daripada kekurangan testosteron, saya nak menceritakan sebesikit mengenai kenapa testosteron ni boleh jatuh dalam badan lelaki ni. Kenapa dia boleh tiba-tiba drop? Sebab kebiasaannya testosteron ni bukan sahaja di kalangan manusia saja, tapi kebanyakan mamalia dan juga haiwan-haiwan lain ada testosteron juga. Now, when we see animal testosteron rate ni, kadar dia is normal. Hanya di manusia saja yang dikatakan, kajian ni menunjukkan bahawa semakin berusia semakin dia drop dan memang itu kebiasaan. Katakan seseorang tu berusia lebih 60 tahun dan ke atas, dia akan ada age-related andropause atau kekurangan hormon testosteron yang berkadar dengan usia dia. Now, masalahnya sekarang ni adalah bukan orang yang berumur 60 tahun, tapi bagi mereka-mereka yang mungkin berumur 30 tahun dan ke atas dah mula dah masalah macam ni. And this is a very new problem kalau dikatakan. Masalah ni 10 tahun atau 20 tahun lalu sangat sangat kurang dan mungkin dikaitkan dengan masalah metabolisme atau masalah kesihatan lain, then you get low testosterone. Tapi sekarang tak tahu apa sebab the testosterone is dropping. Tetapi some of the effects yang saya nak katakan adalah mungkin nanti Dr. Roland akan huraikan dengan lebih lanjut lagi, tapi berkadar terus dengan cara pemakanan kita yang semakin hari saya nampak tak begitu sihat, pemakanan karbohidrat yang terlalu tinggi, pemakanan gula yang berlebihan. Kalau saya nak terangkan, testosterone ni, gula adalah musuh utama testosterone. Gula terproses, makanan terproses, tepung-tepung dan juga penggunaan minyak seperti minyak soya dan minyak jagung yang berlebihan dan minyak hydrolyzed oil. Okay? Minyak-minyak ni digunakan secara banyak dalam makanan terproses atau pemakanan-makanan yang terproses. Alright, so sebelum saya pergi ke topik tu, saya nak terangkan adakah anda mempunyai beberapa atau kebanyakan daripada simptom-simptom yang akan saya terangkan ni. Anda kurang libido, okay? Rasa selalu letih, lesu, tak ada tenaga, rasa macam tak ada stamina, badan mungkin bertambah lemak, walaupun tak bersenam begitu aktif, tapi kalau
kita, badan kita semakin bertambah kadar lemak tu, peratusan lemak dalam badan semakin tinggi, itu adalah satu daripada simptom di mana mungkin anda kekurangan testosteron. Now, it could be the other way around also. Mungkin disebabkan oleh itu low testosteron, lemak badan semakin bertambah, dan juga semakin lama semakin bertambah lemak badan ni disebabkan oleh pemakanan yang tidak begitu sihat, kadar testosteron pun akan jatuh. Alright, so saya terangkan low libido di mana anda tidak mempunyai apa-apa sex drive at all atau tak ada ereksi pagi, nak katakan rasa seperti genitalia anda mungkin rasa macam dia tak ada deria rasa atau deria rasa dekat bahagian alat kemaluan tu semakin kurang. Okay, dan seperti yang saya terangkan, ereksi itu pun tak kuat. Walaupun ada nafsu, mungkin tak ada ereksi yang begitu kuat. Alright, so these are some of the effect of low testosterone. Alright, so testosterone ni saya nak terangkan, dia ada banyak efek-efek yang baik. Apa efek-efek baik testosterone? Menguatkan otot dan tulang, membuatkan kita rasa lebih aktif, cerdas, aktiviti kardiovaskular semakin baik. Memang dia ada efek lain selain daripada seks sahaja. Dia ada efek di mana kita rasa lebih confident, mood kita semakin baik, kita rasa tidur pun bagus. Ada banyak lagi efek-efek dia testosteron yang selain daripada sexual function. Brain function, sex drive, rasa positif, membantu pemikiran yang lebih intuitif dan lebih kreatif. Okay? Menambahkan sel darah merah, bone marrow production, kepadatan tulang yang baik, otot yang semakin kuat, okay, produksi sperma ni penting, okay, prostate, kesihatan prostat atau kelenjar prostat, okay, erectile function atau fungsi ereksi, ini sexual function, okay. Dari segi nak katakan kita punya kulit pun dia ada dia punya kebaikan juga, dari segi kita punya kulit collagen untuk lelaki, nak support collagen growth ni di bahagian muka, memang dia punya kepentingan sangat tinggi. Alright, dan satu lagi, walaupun ini kadar nak katakan ni adalah faktor genetik, tetapi kalau testosteron rendah, faktor genetik ni mungkin tidak mencetus pun. Alright, adalah misai, perkembangan misai dan juga facial hair growth lah, nak katakan misai, janggut dan sebagainya. Ada ramai yang kata, oh doktor, saya susah nak dapat janggut dan misai dan sebagainya. Ada beberapa faktor. Satu daripada faktor tu, mungkin anda punya testosteron belum lagi cukup tinggi. Satu lagi, faktor genetik. Kalau faktor genetik, kita tak boleh buat apa-apa. Alright, so that is one of the reasons where you won't get facial hair. Now, second is also your brain function, seperti yang saya katakan, sex drive dan sebagainya. Nak katakan kalau kita punya testosterone very low, memang your sex drive will be very very low. Memang dia berkadar terus dengan kadar testosterone kita. Walaupun ada lagi banyak-banyak sebab di mana mungkin testosterone tu normal atau rendah, dan ada juga connection dengan psikoemosi di mana Dr. Roland akan terangkan nanti faktor psikoemosi yang boleh menyebabkan kekurangan testosteron atau yang boleh membantutkan fungsi testosteron itu sendiri. Now, selain daripada kekurangan testosteron, ada saya nak sentuh sebesikit mengenai masalah lain, iaitu daripada kelenjar pituitary. Now, kelenjar pituitary adalah satu kelenjar di bahagian otak kita di mana dia dikenali sebagai kelenjar hormon yang sangat-sangat penting. Bukan sahaja testosteron, tetapi banyak lagi hormon yang pencetus dia di bahagian pituitary ni. Alright, even your thyroid hormone pun ada dia punya trigger dekat bahagian pituitary. Now, seperti yang saya selalu terangkan kepada pesakit saya, bahagian otak ni adalah master. Saya gunakan istilah perkomputeran di mana ini adalah master dan semua target organ lain adalah slave. Di mana kebanyakan aktiviti dicetuskan di bahagian otak, dan target organ dia adalah di bahagian badan kita. So itu target organ, itu slave, itu target organ. Tapi masalahnya kalau timbul di bahagian otak kita, di mana kita mungkin ada masalah depresi atau mungkin masalah-masalah lain di mana boleh kacau pencetusan hormon di bahagian otak ni sendiri, then dia boleh trigger low testosterone juga. Seperti hormon prolactin. Saya rasa dalam video sebelum-sebelum ni ada satu daripada video di mana Dr. Roland ada terangkan mengenai hormon prolactin atau hormon susu.
Now, kadar hormon susu di bahagian badan lelaki ada fungsi dia, tapi sampai sekarang kita tak tahu apa fungsi dia di bahagian untuk lelaki lah nak katakan. Tetapi kita tahu kalau kadar dia sangat tinggi, dia akan kacau fungsi hormon testosteron ni. Daripada bahagian pituitary, daripada bahagian pencetus tu pun dia dah akan kacau. Alright? So, saya rasa nanti Dr. Rul akan terangkan mengenai prolactin ni, kenapa dia boleh terkacau. Saya nak bagi tahu, kalau kita ada gangguan emosi, tekanan dari segi emosi atau tekanan stres kerja dan sebagainya, satu daripada faktor ni, prolactin boleh tinggi. Bukan stress factor adalah kalau di mana kita boleh katakan di mana kita ada tabiat-tabiat seperti onani dan sebagainya yang membuatkan hormon prolactin ni semakin tinggi. Saya pernah buat video di mana saya menerangkan sebab-sebab prolactin ni tinggi dan dia tak boleh turun. Now, prolactin tinggi ni boleh berlaku semasa hubungan seksual. Okay? Dan ada hormon lain yang boleh mengurangkan kadar prolactin dalam badan kita. Yang di mana kalau kita mempunyai tabiat onani yang teruk, ketagih onani dan sebagainya, hormon prolactin ni tidak boleh kurang sebab tidak ada hormon lain yang dikenali sebagai oksitosin atau relaxing hormon, atau dipanggil sebagai ada orang yang katakan ini sebagai love hormon lah atau relaxing hormon. Hormon ni boleh mengurangkan kadar prolactin. Semasa onani, oksitosin ni tidak dirembeskan. So itu satu daripada punca di mana prolactin tinggi, dan satu lagi hormon kortisol atau stress hormon yang boleh tinggi semasa aktiviti seksual, tetapi semasa onani dia tinggi tak boleh dikurangkan sebab oksitosin, tiada oksitosin semasa tabiat onani dan sebagainya. So apa yang berlaku bagi mereka-mereka yang mungkin ada masalah di mana you rasa macam stres, rasa macam selalu resah, gelisah, tak boleh dapat ereksi dan sebagainya, mungkin anda ada masalah di mana tekanan emosi tu buatkan anda selalu marah dan sebagainya. One of the things that you can find is that some of these patients, prolactin dia tinggi. That's one thing. Alright? So that is hormon susu. Satu lagi hormon yang saya pernah terangkan, saya buat video dulu, adalah hormon estrogen. Now, hormon estrogen adalah hormon wanita. Dia ada fungsi dia dalam badan lelaki juga. Apa fungsi hormon estrogen di bahagian di badan lelaki? Untuk menjaga urat saraf, jantung dan juga even alat kelamin kita. Memang dia ada fungsi untuk menjaga kesihatan alat kelamin. Dan di badan lelaki, estrogen ni ada juga fungsi di mana kalau kita terlebih atau melebih makanan kita mengandungi zat gula atau karbohidrat yang sangat tinggi. Now, yang ni saya kena terangkan sikit mengenai kenapa dalam badan wanita estrogen ni membuatkan lemak tu disimpan, dan untuk lelaki kalau lemak disimpan adalah masalah kepada testosteron. Dia boleh mengurangkan kadar testosteron seperti yang saya terangkan tadi. Now, dalam badan wanita, estrogen ni boleh menukarkan, katakan kadar gula dalam badan mereka tinggi. Okey, wanita boleh lebih peratusan lemak badan berbanding dengan lelaki, yang di mana akan digunakan satu masa kelak untuk childbirth, childbirth dan banyak benda-benda lain lah. So peratusan lemak dalam badan wanita ni boleh tinggi. Now, kalau masalah yang sama berlaku di dalam badan lelaki, kadar testosteron estrogen ni dia akan tinggi. Katakan your lifestyle sedentary lah, tak sihat, tak ada senaman, pemakanan terproses yang tinggi, makan gula dan tinggi dan sebagainya. Badan kita ni pandai, apa yang dia akan buat? Dia akan merembeskan lebih banyak lagi estrogen. Now, badan lelaki dan badan wanita, estrogen ni datangnya daripada pecahan hormon testosteron. Testosteron ni boleh berpecah menjadi beberapa hormon. Now, saya tak nak confusekan anda, tapi dia boleh berpecah. So, apa yang lelaki sepatutnya buat adalah supaya tidak memecahkan testosteron ni kepada estrogen. Dalam badan wanita pula, testosteron ni sepatutnya dipecahkan kepada estrogen supaya digunakan untuk fungsi seksual lah, seksual dan fungsi bukan seksual estrogen. So wanita memerlukan estrogen, so dia akan pecahkan estrogen ni, testosteron ni, untuk menjadi estrogen. Dalam badan lelaki, testosteron ni tak boleh, atau kadar pemecahan dia jadi
estrogen sepatutnya kurang. Katakan kebanyakannya menjadi estrogen. Now this is the problem. Anda mungkin lebih dominant kepada estrogen. Di mana jangan salah sangka, ramai yang mungkin ada pernah tanya saya, doktor, adakah saya akan tertarik kepada lelaki dan adakah saya akan mempunyai ciri-ciri macam di mana saya akan lebih tertarik kepada lelaki, saya akan kurang tertarik kepada wanita dan sebagainya. Bukan seperti begitu, tetapi ciri-ciri di mana anda mungkin ada macam dia panggil man boobs atau payudara, lemak di bahagian dada yang berlebihan, lemak di bahagian pinggang, lemak di bahagian peha, betis dan sebagainya. This is all female weight gain karakteristik atau karakteristik-karakteristik di mana weight gain ni lebih kepada ciri-ciri weight gain wanita. Mungkin itu boleh berlaku. Dan juga semakin dominant estrogen ni, semakin lemahlah fungsi testosteron dalam badan seorang lelaki itu. So this is the effect of prolactin, hormon susu, dan juga estrogen, hormon wanita yang berkadar tinggi di bahagian di badan lelaki. Alright, so that's all the symptom di mana testosteron boleh rendah atau fungsi testosteron dibantutkan oleh hormon-hormon lain. Now, saya sudah pun terangkan weight gain, low libido di mana anda mungkin tak ada rasa nafsu untuk seks atau kurang, atau mungkin anda ada nafsu tetapi nak dapatkan ereksi tak kuat. Di video-video sebelum ni kita pernah terangkan di mana ada kadar-kadar ereksi yang kita boleh katakan macam tofu yang betul-betul teruk, pisang berkulit dan juga timun. Now, semasa kita ada salur darah yang bagus, peredaran darah yang bagus, radang yang kurang, inflamasi yang kurang, saliran darah inilah yang menyebabkan kita mendapat ereksi yang bagus. That's another thing. Kalau kita punya kolesterol yang tak baik tinggi, kadar gula yang tinggi, ini semua boleh menyebabkan fungsi salur darah tu semakin kurang dan ereksi tidak begitu baik. Dan juga kalau testosteron rendah, semua ni boleh berlaku serentak. All this will happen. These are all the other reasons. Now, sebelum saya pergi ke next reason di mana apa yang boleh menyebabkan testosteron rendah, selain daripada masalah hormon, adalah di mana kita ada masalah kesihatan seperti kencing manis dan darah tinggi. Dan saya rasa kebanyakan penonton dah pun tahu, di Malaysia ni kita memang champion kalau nak katakan diabetes ni memang one of the top in the world lah. Top Asia, top memang top. Southeast Asia memang kita dah champion dah sekarang. Now nak katakan worldwide, kita semakin menganjak kepada world championship. Kita nak world championship banyak benda, tapi world championship sekarang kita di bahagian diabetes. Ini yang betul-betul sad lah, betul-betul sedih lah nak katakan ya. Dan ada juga baru-baru ni keluar satu kereta akhbar di mana dikatakan Malaysia's healthcare is one of the worst. And saya memang dah lama dah beritahu memang benda ni is true. Alright. Ini saya akan terangkan di satu masa kelak di mana saya memang nak buat satu video. Saya selalu beritahu Dr. Roland di mana saya nak terangkan kenapa anda selalu jadi tikus makmal. Itu untuk topik lain-lain kali. Alright. Now, diabetes. First topic. Kalau kita ada masalah diabetik ni, apa yang saya biasa dapat dengar daripada pesakit saya yang diabetik adalah di mana mereka ada nafsu, rasa libido tu okey, tetapi untuk mendapatkan ereksi ni memang susah. Now, that is a problem. Secondly, kebanyakan mereka yang mempunyai masalah testosteron yang rendah juga akan mengalami masalah di mana kadar sperma mereka kurang, low sperm count, atau kadar sperma, kecacatan sperma yang tinggi. Topik tu kami akan huraikan dengan lebih lanjut lagi di satu lagi episod, mungkin minggu depan atau minggu seterusnya. Tapi saya hanya nak terangkan, touch base saja. Low sperm count, poor erection dan juga low testosterone directly linked to high blood sugar atau kadar gula dalam badan yang tinggi. Now, biasa saya katakan diabetik ni adalah gateway atau dia macam pembuka kepada semua masalah lain dalam badan kita. Sebab
gula ni kalau dalam kadar yang tinggi adalah toksin kepada badan kita. Apa yang akan berlaku? Badan kita pandai. Apa yang dia akan buat? Dia akan cuba mengeluarkan sebanyak mana yang boleh gula ni daripada badan. And one of the easiest way nak keluarkan benda ni daripada badan kita adalah melalui air kencing. Di situlah keluarnya istilah kencing manis. Sebenarnya dalam air kencing kita tak sepatutnya ada glukos atau molekul glukos ni. Tapi disebabkan oleh kadar gula yang tinggi, apa yang berlaku? Buah pinggang kita akan work really hard, akan bekerja keras untuk mengeluarkan molekul gula ni. Dan apa yang mungkin yang kebanyakan masa berlaku adalah buah pinggang sendiri boleh rosak. Disebabkan molekul gula yang besar dan juga saiz filter kita yang tak begitu besar, yang tak fungsi dia bukan untuk mengeluarkan apa molekul glukos ni. So apa yang berlaku? Kidney injury boleh berlaku. So this is all other things, tapi itu yang saya biasa nak katakan, badan kita pandai, dia akan cuba keluarkan benda dia daripada badan kita. Now, semakin dia adjust untuk mengeluarkan glukos yang tinggi ni, apa yang berlaku? Dalam proses mengeluarkan atau menghilangkan kadar gula yang tinggi ni, juga boleh berlaku kehilangan zat-zat lain, zinc, magnesium dan juga banyak lagi mineral-mineral lain yang penting untuk support testosterone function dalam badan kita, fungsi testosterone. Alright, so benda-benda ni semua boleh hilang semasa kita ada masalah gula yang tinggi atau diabetik dalam badan kita. And kebanyakan masa selepas beberapa tahun diabetik, kebanyakan pesakit di Malaysia, diabetik Malaysia akan juga mendapat masalah hypertension atau darah tinggi. One of the main things yang boleh kacau saluran darah adalah tekanan darah yang tinggi. Dikatakan, ini mengikut American Heart Association tahun 2009 atau 2010. Arteri paling kecil yang penting dalam badan manusia adalah arteri koronari, bahagian jantung. Nah, arteri kedua yang kecil dan penting adalah penile artery atau arteri yang memberi darah kepada bahagian zakar kita. Dan dikatakan bahawa one of the first sign atau tanda-tanda pertama yang mungkin jantung kita agak lemah dan mempunyai masalah di masa depan adalah erectile dysfunction atau ED, masalah ereksi. That is one of the first symptom di mana boleh katakan jantung atau pump kita sendiri tak begitu kuat. Itu yang saya biasa katakan. Kalau kita punya pump pun dah tak kuat, macam mana dia nak pump darah kepada bahagian zakar untuk mendapat ereksi? Dan katakan darah ni diperlukan oleh organ-organ lain dalam badan kita. Nak dapatkan ereksi bukan penting. So Bana akan kata, you don't need to get erection, you tak payah. You tumpukan perhatian kepada organ-organ penting seperti you punya paru-paru, hati, perut untuk menghanamkan makanan, semua perlukan oksigen yang lebih tinggi. Alright, so dia akan kata ereksi, you are not important lah, tak payah. Nak tampung badan sendiri pun susah, ini untuk reproduksi, you tak payah. So itu kita nak, saya nak terangkan secara kasar, itu cara barang kita nak bagi tahu kita lah, you don't need an erection. Alright, and di sini juga dia di mana kita boleh ini satu benda banyak yang tahu bahawa Viagra atau ubat kuat ni sebenarnya semasa dia orang nak cipta ubat ni, dia cipta ubat Viagra ni untuk darah tinggi sebenarnya, untuk mengurangkan tekanan darah. Tetapi satu daripada efek yang dia dapat jumpa adalah di mana lepas makan ubat ni dia dapat ereksi. Lepas tu dia pun dilabelkan untuk kegunaan untuk erectile dysfunction atau kekurangan ereksi. So this is how Viagra came about lah. Itu cara Viagra dicipta. Actually accidental finding. Alright? And first effect dia adalah untuk mengurangkan tekanan darah. So semasa tekanan darah ni kurang, apa yang berlaku? Your blood flow will go directly to your bahagian zakar and give you a good erection. Now, dia ada lagi satu benda di mana dalam bahagian hati kita akan wujud satu molekul dipanggil sebagai nitric oxide. Now, nitric oxide, dia macam NOS. Bagi mereka-mereka yang tengok Fast and Furious, you tahulah NOS tu untuk menambahkan kekuatan atau tujuan kereta tu. Macam tu lah fungsi nitric oxide ni. Dia bukan sama, yang tu NOS, yang ni NO, nitric oxide. So fungsi dia adalah untuk menambahkan
fungsi sel darah kita. Now, di kalangan mereka-mereka yang mempunyai kencing manis dan darah tinggi, nitric oxide ni drop. Bukan sahaja fungsi ereksi bermasalah, tapi satu badan salur darah ni mungkin sampai ke otak, salur darah ke otak, salur darah ke bahagian jantung dan sebagainya kurang. Nitric oxide ni semakin kurang. So apa yang berlaku? You tak akan dapat ereksi yang baik. Berarti juga ada radang di bahagian saluran darah anda. Fungsi ubat kuat ni adalah untuk memberikan macam dia tambah nos tu lah. So itu fungsi kebanyakan ubat kuat lelaki untuk menambahkan nitric oxide. Tapi nitric oxide yang anda dapat daripada shortcut ni bukan sama dengan nitric oxide yang anda dapat daripada makanan-makanan yang baik, vitamin C, gluta dan banyak lagi vitamin mineral yang boleh membuatkan nitric oxide yang natural dan sihat dalam badan anda. So dia lain. Apa yang kebiasaan lelaki akan komplain selepas 3 kali atau 4 kali atau mungkin ada yang first time pun lepas makan ubat kuat ni, dia terus rasa macam jantung dia berdegup-degup, dia mungkin rasa pitam, rasa pening dan sebagainya. Ini semua adalah efek di mana tekanan darah anda tiba-tiba jatuh dan boleh membuatkan anda rasa semua macam ni. So one thing saya nak bagi tahu, kalau you nak ambil ubat kuat ni, first of all kena dapatkan daripada doktor atau dapatkan daripada pakar-pakar yang tahu macam mana nak gunakan, dan juga ada ubat yang lebih selamat atau dosis yang lebih selamat. Bukan nak katakan dos lebih tinggi dia semakin kuat, bukan macam tu. Itu persepsi yang salah. So dapatkan prescription yang betul, konsultasi yang betul dan dosis yang betul bagi usia anda. Kalau digunakan dalam kadar yang berlebihan atau dalam dosis yang salah, boleh juga mendatangkan maut kepada nyawa anda. Alright, this is very very important. Alright, itu yang saya nak terangkan. Dan the last part yang saya nak terangkan adalah satu yang baru-baru saya dapat tahu atau baru-baru yang saya baca daripada beberapa journal adalah, I think saya pernah beritahu kebanyakan orang, adalah penggunaan vape. Now, vape smoking memang dia boleh kacau kita punya fungsi ereksi, di mana dia boleh kacau kita punya saluran darah. Dan apa unsur yang mengacau ereksi atau saluran darah ni adalah nikotin tu sendiri. Now, nikotin adalah vasoconstrictor atau unsur yang membuatkan saluran darah kita kecil. That's the problem with nikotin. Alright, dia adalah benda yang boleh mengurangkan saiz saluran darah dan menambahkan tekanan. Terbalik daripada apa fungsi yang kita perlukan adalah untuk merelaxkan saluran darah dan menambahkan saluran darah kepada bahagian zakar. So apa yang berlaku, first few times mungkin tak ada masalah, tapi lama kelamaan benda ni boleh menyebabkan kita punya saluran darah semakin kecil. Now, biasa saya tengok orang katakan vape ni lebih selamat daripada rokok. Apa yang saya dapat tahu? Kebanyakan mereka-mereka yang tegar vape ni, setiap 5 minit atau 10 minit dia akan hisap, tarik vape ni. Alright? Now, this thing is a constant, dan dia akan constant dia secara all the time lah. Biasa orang rokok, saya tahu saya mungkin sejam sekali atau 2 jam sekali dan sebagainya. Tapi bagi mereka-mereka yang vape, setiap 5 minit, 10 minit, tergantung dekat bahagian leher, bila-bila nak, dia tarik je. Anytime, on demand, nikotin. So apa yang berlaku, dan kebanyakan vape ni juga mempunyai perisa di mana dia macam sejuk atau dia ada mint flavor. Mint, nak katakan, is one of the main factor atau enemy testosterone dan juga nitric oxide. So saluran darah you semakin sempit, dan bukan saja tu, dia akan menampakkan radang di bahagian saluran darah ni. So this is one thing yang saya nak katakan bagi mereka-mereka yang vape. Kalau you nak vape, gunakan vape tu macam rokok, mungkin sejam sekali dan sebagainya. Mungkinlah, saya tak tahu. Tak ada apa-apa study lagi. Boleh kurangkan masalah ni. Saya juga ada jumpa mereka-mereka yang berusia 22 hingga 25 tahun. Saya pelik. Biasanya 22-25 tahun, sepatutnya tak ada apa-apa masalah berkaitan dengan ereksi. In fact, that is one of your top times, di mana your hormone is at the best, your blood flow smart is at the best, and you are not supposed to have apa-apa masalah berkaitan dengan libido, ereksi dan juga masalah-masalah lain yang mungkin timbul semasa you usia lebih lanjut lagi. So one thing yang saya nampak sekarang, kebanyakan masa saya tanya pesakit saya yang muda-muda tu, you vape tak? Yes, vape. Rokok tak? Vape, rokok sekali. So yang tu memang problem. Kalau you vape and rokok, it will cause you a huge issue. Alright? So
I think topik saya adalah lebih kepada all this dan saya sudah pun cover kebanyakan benda macam ni. Kalau ada apa-apa soalan later selepas Dr. Roland buatkan bahagian dia, boleh letakkan soalan, kami akan jawab soalan anda. So at the moment, Dr. Roland, are you ready? No, yeah man, I'm ready. Okay, yeah, yeah. So, thank you Dr. Sashi untuk penerangan yang Sashi berikan. I think Dr. Sashi telah wrap berkenaan dengan fungsi testosterone, fungsi dia berkenaan dengan libido, fungsi dia dari segi kesuburan dan sebagainya. So now I akan go into the next topic berkenaan dengan psycho-emotional. Psycho-emotional, macam mana testosterone efek pada psycho dan emosi. Tapi sebelum tu, saya terpaksa minta maaf sedikit because tadi ada technical issue. Tapi so kita terpaksa buat benda ni secara manual. So hari ni punya event actually dibawakan oleh suamisihat.com.my. Suamisihat.com.my is the company yang memang produce and pasarkan Men's Formula. Men's Formula ni memang kita gunakan, memang terkenal lah. I think Suamisihat ni is one of the top channel berkenaan dengan kesihatan lelaki dekat Malaysia. Saya happy at least ada company yang buat inisiatif ni. So antara benda yang terkandung dalam Men's Formula ialah seperti yang kita tahu, these are all registered dengan KKM. So all of these dia ada MAL number, lepas tu dia ada main ingredient ni ialah tongkat ali extract daripada Five Star. Five Star ni ialah satu company Malaysia, Biotropics. They have the special extract pattern untuk tongkat ali. Dan selain tu ada juga beberapa adaptogen seperti cordyceps, ginseng, honey goat wheat, devil's thorn dan juga makarut dalam this Five Star punya product Men's Formula ni. And sesiapa yang mungkin nak tahu lebih lanjut, dia boleh pergi layari website mensformula.com.my. Dia tengok semua informasi berkenaan dengan produk Men's Formula. So I just mungkin nak just tunjuk anda beli ni produk Men's Formula. And anda dapat dengan bag macam ni ya. Cantik. And sebelum I akan start, lagi satu just for the community, Suami Sihat ni dia ada community khas dalam Telegram and everything. So I dah letak link dalam komen. Tapi siapa nak pergi join Telegram mereka, pergi search community Suami Sihat t.me/suamisihat. You boleh cerita lah apa-apa isu dia ada. Ada banyak orang yang supportive community yang mereka akan membincangkan masalah-masalah kesihatan lelaki. Kadang-kadang kami juga akan cuba jawab beberapa isu-isu berkenaan kesihatan lelaki. So back to me. Hari sekarang saya akan bincangkan dari segi psycho-emotional, emosi. Testosterone ni boleh effect emotion ke tak? And benda ni I think mungkin jarang doktor-doktor bawakan. I think kebanyakan doktor bila fokus pada isu testosterone, kita hanya akan lihat dari segi sasa badan, kesuburan, ereksi, ada libido ke tak ada libido. So I think benda ni lebih jauh daripada this segment. So satu gambar yang sangat-sangat simple yang mungkin saya nak share. Okay. So, bila kita lihat pada psycho-emotion ni, apa yang saya nyatakan kepada banyak pasien saya dekat klinik, testosterone ni ialah hunter hormone ataupun hormon pemburu. Okay. So, hormon pemburu ni kalau kita lihat dari segi evolusi manusia sendiri, pada satu ketika itu, kita mungkin dalam 100,000 ke 200,000 tahun dahulu, kita punya sifat karakteristik ni ialah sifat dia pemburu dan you mengumpul. So, mengumpul buah-buahan, mengumpul sayur and you memburu binatang. So, siapa yang biasanya akan pergi memburu? Lelaki lah. So, sifat karakteristik hunter sangat-sangat penting dalam and satu keperluan tu is sifat a good level of testosterone. Kenapa? Testosterone tu boleh membekalkan ketangkasan kepada badan. Testosterone tu boleh menyebabkan badan you rasa strong. Testosterone tu boleh menyebabkan you alert. So kebanyakan orang yang kadang-kadang kerja professional punya job kat office, kata doktor, kadang-kadang saya duduk umur 40 tahun, 50 tahun, pergi kat meeting kat office, rasa berdabur je otak. Tak fokus. So, hunter punya skill, dia memerlukan ketangkasan, kecergasan, sharp, alertness and everything. Siapa-siapa punya testosterone level yang sihat, dia fokus and alertness, kognitif, ambil keputusan, dia boleh ambil keputusan yang very reactive and fast compared to orang yang
ada testosterone low. Sama juga, testosterone boleh katakan sebagai satu hormon di mana kalau dia tengok lelaki tu, kalau dia confident, salah satu ciri is testosterone level is good. Good level of testosterone level. So, if kalau testosterone level tu sangat-sangat rendah, maka you can lift sifat tu. Macam you tak rasa macam you tak nak lead. You duduk diam, duduk belakang, tak nak bagi komen, tak nak ambil keputusan, tak nak jadi first mover. Semua harap orang lain buat. That is a sign testosterone dah mula drop. Sebab tu, kita tak nampak dari segi fizikal lah. Tapi dari segi fizikal, kita akan nampak sasa badan, fizikal, ada muscle ke tak. Pergi gym senang, you nak workout, stamina you bagus ke tak. All of this is testosterone function. So, bila kita lihat, dia seolah-olah macam satu confidence hormone dalam badan. Kepada lelaki yang mungkin syak testosterone dia drop, check your testosterone level. Okay, so selain daripada benda tu, testosterone juga bagi sifat karakteristik lelaki lah. Ada secondary karakteristik, pembentukan bulu badan, janggut, misai. Dan ada juga satu soalan tanya, kalau perempuan ada testosterone tinggi, boleh tak menyebabkan berlaku PCOS and everything? So saya jawab benda tu, ya, benda tu boleh berlaku. Because you tak, untuk wanita, dia tak sepatutnya ada hormon wanita, hormon testosterone yang terlampau tinggi dalam badan. Dia perlukan testosterone tapi dalam kuantiti yang sangat-sangat sedikit. Okay, tak ada keluar untuk testosterone level yang sangat tinggi. So, apa yang kita boleh buat dari segi pemakanan? So, pemakanan ni antara benda yang kita nak look at improving is salah satu benda yang kadang-kadang kita pandang penting ialah peningkatan zat besi dalam badan. Kebanyakan lelaki mungkin setakat sekali-sekali je makan daging, perempuan lagi lah, saya rasa lagi teruk dalam komuniti Malaysia ni, kurang sangat, suka sangat makanan-makanan yang kaya dengan estrogen. Antaranya, banyak sangat makan bumbu soya, makan ayam daging yang telah diinjek dengan hormon ataupun dibekalkan dengan penggalak-penggalak yang boleh meningkatkan ciri-ciri estrogen, dominasi estrogen dalam badan meningkat. Okay, so food, satu, besi, daging, protein sangat-sangat penting. Kalau you tak ada benda tu, susah nak buat. Lagi satu benda yang selalu kita pandang takut is lemak-lemak yang bagus. Lemak-lemak yang bagus ni, terutama sekali good cholesterol, sangat-sangat penting untuk pembentukan struktur hormon tersebut. So sekiranya kolesterol tu dah jadi macam base block, dia kerangka untuk buat hormon tak cukup, macam mana nak buat testosterone? Maka testosterone takkan terbentuk, akan lambat, akan kurang dan sebagainya. Okay, lepas tu antioksida seperti berries, buah delima, serta vitamin daripada buah-buahan, sayur-sayur hijau sangat-sangat penting juga untuk membantu pembentukan testosterone dalam badan supaya testosterone level you sangat bagus. Okay, and other things yang boleh kita kurangkan ialah makanan-makanan yang lebih estrogen dominant. You search saja apa-apa hormon berkaitan dengan makanan yang meningkatkan estrogen dominance dalam badan, banyak you akan jumpa. Untuk lelaki, kalau ada isu aromatisasi di mana testosterone tukar jadi estrogen, hang semua kena kontrol sedikit pemakanan-makanan ini. Memang saya dengan Dr. Syashi dah beratus-ratus, mungkin beribu pun mungkin boleh ada lah patient yang bila kita tukar je pemakanan dia, boom, estrogen level drop, testosterone level mula meningkat. Okay, lagi satu yang kita nak terangkan, also herba. So herba-herba dekat Malaysia ni, dekat Nusantara ni banyak jenis herba, and kita juga duduk di tengah-tengah dua gergasi, traditional medicine daripada Chinese traditional medicine dengan Ayurvedic traditional medicine. So kita di Nusantara ni memang kaya dengan banyak-banyak herba-herba yang bagus. Antara herba-herba yang paling popular dalam bab testosterone ni ialah tongkat ali, kita dah tahu. And seperti yang saya katakan tadi, macam main formula memang dia ada tongkat ali dalam, and extract tongkat ali is the paling penting. You kena find yang betul-betul refine punya level, bukan setakat calang-calang ambil je kayu rebus, you boleh buat, boleh berfungsi, tak dinafikan, tapi you want the extract ingredient, itu yang paling penting. So macam mana herba-herba ni boleh bekerja? Takkanlah doktor kita tak boleh inject saja testosterone, kita boleh pakai cream ke? Memang boleh, tapi I think kepada yang lelaki-lelaki yang muda dalam lingkungan 20-an, 30-an, kita kena actually fight the battle tu betul-betul. Kita tak boleh cuba cari jalan pintas. Kadang-kadang
hormon ni hanya berfungsi sebagai adaptogenik. Adaptogenik tu dia hanya membantu untuk macam menggalakkan badan dia untuk activate and produce testosterone secara natural. Dan phytosynthetics ni herba-herba yang kita tahu kebanyakan herba di Malaysia, kebanyakan brand dah mereka telah usaha untuk daftarkan, anda dapat lesen Kementerian Kesihatan, anda traditional complementary medicine semua dan sebagainya memang dah ada. So herba-herba ni bersifat adaptogenik because dia bukan sekat mungkin boleh meningkatkan hormon testosteron saja, dia boleh juga meningkatkan hormon-hormon androgenik lain seperti DHEA dan sebagainya. Okay, so these herbs pun boleh membantu. Senaman itu big thing, Dr. Sashi pun kata tadi senaman sangat penting because kalau sifat lelaki tu dia tak fit, tak guna pun ada testosteron tu, tak guna pun, boleh buang dalam tong sampah je tu. So the main form of exercise, exercise apa yang bagus. So bila kita lihat pada kajian and everything, kebanyakan strength based ataupun power based exercise ni memang terbukti untuk bantu untuk meningkatkan testosteron. Tapi ada orang akan tanya kepada kami, boleh jalan tak doktor? Boleh jalan tak? Kalau saya kerja satu hari jalan 3-4 km, saya kata itu tak aci, tak guna. If you want to betul-betul exercise, you kena push yourself, you kena experiment yourself. Because kalau kita lihat dari segi peradaban manusia, kaki kita ni ada dua function. You walk, you jalan, ataupun you kena sprint untuk melarikan diri. So kalau you tak gunakan kekuatan power tu dalam badan, hormon-hormon ni takkan berfungsi sangat, takkan tercetus. Because kalau kita lihat dari segi kajian, kebanyakan senaman-senaman kaki macam leg day, leg workout yang menggunakan otot-otot yang besar dalam badan, dia mampu untuk mencetus peningkatan testosteron dalam badan. So kepada lelaki yang biasanya datang, kalau kita tengok susah kaki kecil, kuat punya muscle tak cukup, glute punya muscle kosong macam papan, you kena buat, you kena buat senaman-senaman itu. Jangan fikir nak chest besar, nak bicep besar saja, tapi kaki semua macam kaki ayam kecil. So tak guna. So hormon-hormon ni memang terbukti. Sebab tu kalau kita lihat dari segi atlet pun, kalau kita lihat atlet 100 meter, 200 meter semua, tengok sasa tak badan mereka. Kenapa? Because they do power training. Walaupun in sprinting ataupun macam weight lifting, they are very focused on the power. And power memang significantly tunjuk boleh tingkatkan testosteron dalam badan. So itu salah satu cara untuk tingkatkan testosteron. Another one more thing, I think mungkin Dr. Sashi pun dah sentuh tadi sedikit. I nak sentuh sedikit pasal di hormon lain yang boleh kacau. Walaupun kalau kita fokus selalu pada testosteron, ada juga hormon-hormon lain seperti peningkatan hormon estrogen dalam badan sebab pemakanan banyak berlemak, makanan-makanan yang kaya dengan estrogen menyebabkan tercetusnya peningkatan estrogen dalam badan. Tapi kenapa lelaki ni boleh buat estrogen? Di mana datang binatang ni? Dua benda. Satu, dari segi pemakanan. Kedua, ada di kadangan lelaki yang mungkin ada mengalami masalah aromatisasi, di mana testosteron tu boleh bertukar jadi estrogen. Okay? This thing boleh berlaku and kadang-kadang boleh berlaku dalam lelaki yang sihat juga. So kita akan actually buat penilaian dari segi ujian darah and everything and kenal pasti okay, kenapa benda ni berlaku. So bila benda-benda tu berlaku, kadang-kadang dia sihat, dia akan ada libido, dia rasa tak ada mood, walaupun dah berkahwin, tak rasa apa-apa insting pun, tak ada sexual insting, tak ada muscular insting, nak pergi gym pun, mungkin dia buat to a certain amount berat weight training, lepas tu terus drop. Lepas tu dia dah static tak. So these are petanda-petanda. So selain daripada senaman, ada tak ubat-ubat yang ada untuk tingkatkan testosteron? Memang ada. Memang ada tablet, memang ada injection untuk testosteron, memang ada cream, ada bioidentical hormone therapy, bioidentical replacement therapy. Tapi kita kena khusus pada siapa yang perlukan rawatan. So for us, kita biasanya approach Dr. Sashi dengan saya is approach kami ialah step by step. Kita kena kenal pasti mana punca ni berlaku and kita kena bantu si lelaki tu to adjust one by one. And you don't have to be scared kalau nak datang. Kalau you berjumpa dengan doktor you mana-mana pun, pergilah bersemuka mereka sekiranya ada apa-apa masalah kesihatan. Okay? And salah satu benda yang juga nak tarik perhatian dari segi psycho-emotional. Saya suka segmen ni because kebanyakan orang katakan dia fit, dia workout, dia bersenam,
Dia makan clean tapi stres dia melampau-lampau. Stres dia dari segi dia nak bawa kereta besar lah, dia nak awet yang cool lah, macam supermodel lah, macam-macam dia punya keinginan dia sampai dia stres, dia tak dapat apa-apa. So apa yang berlaku? Kortisol akan naik. Kortisol ini satu hormon stres dalam badan. Tapi seperti yang katakan tadi, dekat kita punya hati ni, liver, base hormon, kerangka hormon kortis, kerangka hormon steroid semua lebih kurang sama. Cuma dia punya plug dia macam letak bunga buat lain je, dia akan jadi hormon lain. So bila you punya penampungan atau keperluan untuk stres hormon lagi banyak, stres hormon ni akan tapau lah semua hormon steroid punya kerangka lain. And takkan bagi lah, you tak perlukan testosterone, you tak perlukan ni, you tak perlukan estrogen. You just need to maintain you punya stress. You nak stress kan, ha, aku bagi kau stress. So, the cortisol akan jadi dominant dalam badan and then they will feel all the symptom libido. Eh, baru 28, ingat badan hebat tapi rupanya tak ada selera, tak ada mood, everything. Rasa letih, rasa tak bermain, tak ada fokus, pergi kerja, stress. All of that will happen because you tak letak priority, mental priority dengan betul. You tak ada balance. So, you kena cari ketenangan. Okay, another one more thing is, I baru je hari ni berbincang dengan Dr. Sashi berkenaan dengan satu idea baru. Di mana ramai remaja sekarang ni, ataupun orang dewasa, menggunakan konten-konten pornografi, konten-konten daripada internet untuk syok sendiri. Okay, untuk onani dan sebagainya. Dan benda ni menyebabkan mereka seolah-olah ada macam digital poligami. Di mana mungkin 100 tahun dulu, satu individu lelaki mungkin akan bersemuka mungkin 1, 2, 3 wanita yang mungkin dia rasa serasi dengan dia ataupun disuka. Tapi setakat sekarang ni, this digital poligami tu nampak clean dari segi agama, nampak clean dari segi tak sentuh apa-apa. Tapi dari segi akhlak, dari segi visual, you are betul-betul dah screwed dah. Betul-betul dah rosak mentally. So apa yang berlaku? Oh, tak suka gambar ni, tukar. Cari konten lain, tukar. Cari konten lain. Jadi bila di hadapan wanita ataupun yang betul pun, dia tak. There is no emotion. And that is betul-betul screwing up banyak budak-budak muda sekarang. And kami lihat benda ni dekat klinik, budak-budak seminggu kahwin tak boleh perform, first night tak boleh perform. And this is a problem. And this is a problem because perwatakan ni dah bawa daripada time teenager sampai sekarang jadi satu penyakit. Yang rupanya bila cek-cek, testosterone low. Satu lagi hormon yang Dr. Sachi kata tadi, prolactin tinggi sangat. Kenapa? Tengok konten porn, onani. Tengok konten porn, onani. Buat benda tu hari-hari, seolah-olah sampai otak you kata kau ni dah melampau-lampau. Kau nak poligami digital ni secara terlalu rambang sampai your brain tells your testis shut down lah, tak perlu lah, kau dah cukup dah. Seolah-olah kau cuba dah populasikan dunia ni dengan dia punya benda sendiri. Psychological issue. And then bila kita check, kita kena terpaksa go into a bit of mental and emotional treatment. So testosterone ni ada juga, bukan setakat juga this always on the physical, tapi juga ada isu-isu mental yang kita tengah lihat, especially dalam the new generation. Biasanya kalau orang-orang tua datang tu umur 50 tahun, 60 tahun datang jumpa kami, doktor dah tak naik lama dah, tak, dah 2-3 tahun tadi, okay, kita faham mungkin ada masalah tekanan darah tinggi, masalah diabetes, masalah gout, masalah tak bersenar, masalah dah obese, kita faham. Tapi yang datang muda-muda, the ones who are young, 20s, teens, kita bila kita rungkai apa tengah berlaku, this is tengah berlaku. The psycho-emotional punya because of the digital polygamy. Suka sangat, tengok je TikTok, tengok awak ni, tengok awak tu. So otak dia dah mudah melayang. Tapi dalam reality, not that. Dia tak boleh perform dalam reality. Dia hanya, dia maya je. Dia macam hero main, kalau main FIFA tu, dia hero dekat dalam game je. Kalau turun padang, tadi main langsung je tu. Itulah analogi yang saya boleh berikan. Okay. I think on my side, I rasa I dah cukup dah. Dr. Sashi, any comments? Mute dulu. Gila lah. Main FIFA.
Lain. Tak betul eh, lain eh. Menari tak dekat TikTok lah. Dan buat, buat pelakon sebenar lain eh. Dia beza besar. Yang tu lah. Okay, okay. So, so again, again, I just want to share one of the page sebelum kita pergi kepada soalan-soalan. I think ada banyak soalan sebab tu kita nak cuba peruntukkan lebih waktu, lebih masa untuk untuk answer all of the questions. Tapi I just want to show the content. Sesiapa yang ingin untuk join Komiti Suami Sihat ni percuma saja, di mana kita akan membincangkan banyak-banyak topik berkenaan dengan kesihatan lelaki. And kat sini dia cerita sedikit ada professional uncensored privacy lah, di mana mereka boleh bincang secara benda ni secara open tanpa tanpa sekatan, dan ada moderator-moderator dalam dalam group yang boleh membantu. Ada juga doktor yang datang ke dalam telegram page ni untuk discuss isu-isu berkenaan dengan kesihatan lelaki, informasi dan sebagainya. So you boleh join telegram group Suami Sihat. Okay, so back to the questions. I rasa ada banyak question. Dr. Shashi pun boleh go through some questions. Saya rasa nak saya nak tengok daripada atas siapa yang yang paling awal tanya soalan. So baik, saya jawab soalan tu. Apa suplemen sesuai yang boleh dimakan? Ah, ini biasa ditanyalah. Saya sebelum nak buat video hari ni pun saya dah beritahu orang lain. Sebelum saya nak jawab, mesti ada orang nak tanya apa suplemen yang patut dimakan. Seperti yang saya terangkan tadi, ada banyak lagi benda yang tak patut dimakan yang boleh menjadi suplemen yang baik untuk anda. So, some of the things is seperti yang saya katakan, kurangkan pemakanan bergula. Dan saya juga akan jawab serentak satu soalan di mana ada saudara yang tanya, makanan yang mengandungi fruktosa yang tinggi boleh kacau. Yes, memang fruktosa is fructose is one of the most simple sugars yang boleh kacau hormon testosterone ni. Seperti yang saya katakan, try to maintain. Siapa yang saya biasa tanya pada sakit, makan buah banyak-banyak doktor, saya makan buah sampai saya skip saya punya dinner ke lunch ke, ganti dengan makan buah. Oh, no. Always a no. Biasa saya katakan kalau untuk lelaki, you nak makan buah sekadar rasa, mungkin seminggu sekali. Nak katakan tak ada zat serat dalam makanan, jangan tipu. Biasa saya gunakan istilah ni, kalau buah mangga tu sama rasa dengan petai, you tak makan lah buah mangga tu. Biasanya orang makan mangga tu sebab sedap, manis. Nak gunakan istilah-istilah seperti ada banyak serat dan sebagainya, cubalah makanlah brokoli ke, kobis ke, kobis bunga ke, sayuran hijau ke, zat serat tu lebih banyak lagi daripada kebanyakan buah. Dan juga kurang kandungan gula dalam kebanyakan sayuran. So that's one thing. Jangan nak katakan you want to prefer food fruits because it's easier to go to the toilet dan sebagainya. No, not really. Zat serat ni ada dalam kebanyakan makanan sayuran dan sebagainya. Alright, so that's one thing. Supplement saya nak katakan is one of the supplement, is one of it lah. Dan seperti yang Dr. Roland terangkan tadi, ada banyak kandungan natural, apa akar-akar yang sudah jadi seperti tongkat ali, cordyceps, ginseng, honey goldweed, devil's thorn, maca root dan sebagainya, yang di mana semua akar-akar ni membantu untuk meningkatkan. Dan juga bagi mereka-mereka yang ada kadar testosteron yang baik, tak, bukannya bermakna you tak boleh makan, tetapi boleh melancarkan dan juga menambahkan kebaikan hormon testosteron ni. Alright. So size tablet ni tak besar pun, kecil je. Some people ingat size tablet yang takut yang pil tu. Kecil. Takut pil tu. Kecil. Takut terlantar. Okay. Okay, I nak tanya, I nak satu soalan daripada Hassan ni, soalan yang heavy sikit. So kenapa masa ada hubung intim kekerasan tu 100%, tetapi bila telah masuk ke dalam segmen seterusnya, segmen tusukan tu tiba-tiba terus jadi lembik dan tak keras? Okay, that one you kena stay tuned untuk minggu depannya topik kekerasan zakat dan ereksi. Tu kita akan jawab dengan kau-kau, dengan video, kenapa benda ni berlaku, kenapa masa awal hubungan intim tu okey, kekerasan tak ada, tapi bila masuk kepada part-part dah lepas seketika terus drop. Banyak berkaitan dengan nitrous oxide, tapi minggu depan Dr. Shashi dengan saya akan terangkan that whole mechanism. Very, very interesting benda tu. Nanti you faham apa kesilapan yang you tengah buat.
Okay. Saya akan cuba buatkan satu gambar rajah di mana kita boleh nampak efek dia macam video, macam mana nitric oxide ni boleh kacau kita saluran darah dan ereksi tu. Dan ada orang tanya, adakah estrogen tinggi menyumbang kepada kortisol juga, Dok? Bukan kadar terus, bukan di mana kadar estrogen tu tinggi, dia akan menyebabkan kadar kortisol tu pun tinggi. Tapi dia ada banyak fungsi lain di mana mungkin atau tak mungkin. So it's not directly a yes lah. Dia it's a yes and a no. It could be, it could not be. Dia mungkin akan menyebabkan kortisol you tinggi dan estrogen you tinggi, tapi bukan semua orang akan sama. So to answer that, I would say not really lah. Okay, kawan-kawan question Syafiq Amin, tak cukup tidur pun boleh buat fungsi kesuburan terganggu tak? Okay, Dr. Sasi mungkin jawab. Of course, so circadian rhythm atau tidur yang cukup ni, apa yang akan berlaku semasa kita mendapat tidur yang cukup? Dalam katakan kita tidur 7 hingga 8 jam atau 6 jam, ada di mana dipanggil sebagai REM sleep dan juga deep sleep. Kita bermula dengan REM sleep dan katakan kita tidur dalam pukul 11 atau pukul 12, dalam 2 hingga 3 jam dalam masa tidur ni, anda akan sampai kepada satu state di mana dipanggil sebagai deep sleep. Now deep sleep ni dikatakan 50 minit ke atas sehingga 2 jam sahaja, dan lingkungan 50 minit hingga 2 jam ni adalah di mana badan kita mengalami repair atau dia tukar gantilah sel-sel baru dan sebagainya. Dan kalau kita punya deep sleep ni kurang, dan bagi mereka-mereka yang bekerja shift dan sebagainya, minta maaf, this is going to be tough. Tetapi your repair timing tu kurang, apa yang berlaku? Toksin atau benda-benda yang sepatutnya dikeluarkan daripada badan pada masa tu tak berlaku, dan sel-sel yang sepatutnya diganti tidak berlaku. So what's going to happen is, mungkin short term okay, tapi untuk jangka masa yang lebih panjang, dia boleh menyebabkan kita ada masalah ereksi, dan bukan saja ereksi tetapi masalah dari segi hormon, benda-benda lain juga lah. Ada banyak lagi masalah yang timbul daripada kekurangan tidur. One of it could be your erection problem dan sebagainya. And if you have a good erection, a good sleep, kebanyakan masa bangun pagi you will have a morning erection because you had a good rest. So that's one thing. Okay, got one question I mungkin jawab lah. Suzy Shukri, saya ada PCOS, testosterone tinggi ke? Okay, so PCOS ni is a cluster of syndrome. Testosterone mungkin salah satu daripada faktor. Okay, so bila kita lihat pada isu polycystic ovarian syndrome ni, mungkin kadang-kadang ada peningkatan DHEA yang tinggi, kadang-kadang ada juga peningkatan testosterone yang tinggi sedikit. Tapi kita kena simpulkan dari segi beberapa cluster syndrome, dari segi period tak stable. Pembentukan mungkin hirsut, segi pembentukan bulu badan kat muka, misai, dagu dan sebagainya. Lepas kita tengok period, sama ada tak banyak telur ataupun ovum tersangkut dalam ovari. So testosterone tinggi boleh jadi punca, tapi hanya setelah kita buat saringan baru kita akan tahu, Suzy. So it's always test and tell bila nak datang kepada benda-benda ni. And then ada Sofian pun ada tanya, nak test blood test ni macam mana? You boleh pergi kepada mana-mana klinik berdekatan dengan you kalau you nak test hormone, and then you carilah doktor yang bijak untuk settle benda-benda ni dan tahu nak balance hormone balancing ni, and then you dapat nasihat kepada mereka. Okay? Okay, ada, I think another same question pun, does sleep routine affect hormones as well? I think dah terangkan, tapi kita kena lihat hormon, there's so many kinds of hormones, more than 200 over kinds of hormones dalam body. Even perut dia pun ada buat hormon, mata dia pun ada buat hormon, melatonin pun ada buat hormon, otak dia pun ada buat hormon, usus dia pun ada buat hormon. So, pembentukan hormon actually merata dalam badan. And bila kita lihat pada sleep pattern yang penting, memang ada certain hormon yang sepatutnya turun pada malam. And if dia excited, that means you tengok 2-3 pagi, tengok binge watching, tengok series satu episod ni, satu episod sampai 2-3 pagi, teruja, excited. Excited, so dia akan effect. Lepas tu you rasa nak makan, so you akan makan, so you akan pergi binge eat dan sebagainya. So sleep routine effects semua definitely effects of all. Okay.
Apa lagi soalan? Okay, one soalan mungkin dah sini jawab. Air sejuk boleh buat testosterone lower ke dok? Air sejuk. Air sejuk boleh buat testosterone lower ke dok? Air sejuk tu kalau you minum mungkin tidak begitu baik untuk sistem badan, tapi kalau you mandi air sejuk mungkin boleh tambahkan testosterone. Exactly. Correct. Okay. That one I think satu komen yang betul sesi kata. So actually kebanyakan orang yang buat macam ice therapy tu dia akan actually trigger dia punya badan untuk release a lot of macam adrenaline punya hormon. So bila adrenaline tu dikeluarkan oleh kelenjar adrenal gland, and ada banyak hormon-hormon androgenik yang dikeluarkan oleh adrenal gland. So you akan dapat tempias dia automatically. So you akan rasa lagi alert, lagi awake bila orang yang buat cold shower therapy. So you boleh pergi dalam online pun nak cari macam cold shower therapy mereka buat, macam mana mereka buat therapy tu untuk kejutkan badan ni pagi-pagi. Tapi masalahnya masalahnya dengan orang, they like to sleep dalam aircon, tapi bila bangun nak ambil hot shower. So hot shower ni you kena tahu tak boleh kena bahagian kemaluan kita apa air yang panas sangat eh. Satu nanti rebus. Setelah rebus eh. Satu daripada sebab kenapa buah zakal luar daripada sistem kita atau daripada badan kita, sebab 1 darjah Celsius lebih sejuk daripada temperature badan diperlukan untuk menghasilkan sperma. Yeah, that's something is very very important. Rendah. Right. Eh, hey, one more question tadi ada Turul mungkin boleh jawab kot. Ada betul kesenaman kardio tak boleh lebih 20 minit? Kalau lebih 20 minit dia boleh rendahkan testosterone. Ya. Yeah. Turul. Boleh. Signal out sikit. Apa I cuba jawabkan, Okay, dah boleh. Okay, so senaman kardio tak boleh lebih 20 minit, lebih 20 minit dia boleh rendahkan testosterone tu. I pernah baca this kajian, I think the kajian tak konklusif habis lagi. Tapi ada setengah benda yang tu I pun perasan, banyak studies yang show, even kalau you buat senaman kardio ni, walking pun is senaman kardio. And some people kalau boleh jalan tu 20 minit pun sangat-sangat bagus. Mungkin I pun secara personally, secara pribadi like to go for the 20 minutes, half an hour punya kind of run. Biasanya I akan ambil, saya akan target cuba mungkin dalam masa 20 minit tu cuba buat macam 3 hingga 4 kilometer, sama ada slow pace ke ataupun intensive pace. Tapi I will not go more than that. Tapi kalau cuba bayangkan kalau macam pemain profesional bola sepak, average kilometer you lari lah lebih kurang berapa sih? 6 kilometer, 1.6 kilometer, 90 minutes dengan ada half time break. Yes. So you kena faham endurance mereka macam mana pula. So dalam endurance juga. So mereka terpaksa sprint, mereka terpaksa jog, mereka terpaksa play mark dan sebagainya. So kita kena faham ada tak mereka punya testosterone rendah? Tak nampak macam tu. Tak nampak, I tak nampak some of the players masih fit, badan mereka very muscular build and everything. So mungkin I think kepada average lelaki yang mungkin bukan really macam pro player and everything tu lain lah. Kalau you boleh dapat 20 minit senaman kardio sehari walaupun you nak jalan, pergi kerja ke, park kereta jauh-jauh ke, naik train ke apa-apa, you will get 20 minit. Dan benda tu sangat-sangat bagus. Walaupun mungkin you boleh buat brisk walking ataupun you nak jalan slow ikut umur you, tak jadi masalah. If you can get 20 minutes, I think it's a good job really, just for cardiovascular activity, just to walk. Okay? And I think saya nak, I just want to put in my input sikit. Nak katakan kalau mereka-mereka yang melakukan hanya cardio, high intensity atau melakukan aktiviti senaman di mana hanya menumpukan kepada cardio sahaja, in long term, boleh menyebabkan drop in testosterone. Itu disebabkan otot semakin kecil. Untuk anda kena tahu, untuk buat cardio, you tak perlukan otot yang tinggi. Untuk buat endurance, anda perlukan otot yang tinggi. Seperti Usain Bolt, dia buat endurance, sudden 100 meter sprint. So dia perlukan otot yang kuat. Kalau anda nampak mereka-mereka yang lari 1500
atau marathon dan sebagainya, the runners are small. So the kadar testosterone bergantung kepada one of the thing is size. Seperti yang saya katakan sebelum ni, your size otot tu, kalau dia size otot dia besar dan tegak dan sebagainya, you akan perlukan testosterone yang tinggi. So badan you akan minta testosterone yang lebih banyak. Tapi katakan your badan is small size dan sebagainya, tak perlukan otot begitu besar, tetapi kekuatan otot tu cukup bagus. So that itself is the difference between the huge muscle testosterone and lower muscle rate testosterone. So mungkin sikit, tapi saya nak katakan kalau orang biasa-biasa nak buatkan 20 minutes cardio a day and then you mix it up with some good weights, it would not cause you a drop in testosterone, that's for sure. Okay, so mungkin ada one more out of the box top question. Good question. Nurul Adib, adakah kebung ataupun bloating berterusan mampu mengganggu pengeluaran testosterone? Okay. Sashi, you want to answer? No, go ahead lah, tell lah. Okay, so I think it's a good question. Sangat good. So kita kena lihat dari segi kita punya pembentukan all of this sel-sel lemak ataupun all of the good fats dalam badan. Sekiranya absorption tak bagus dalam perut, ada bad bacteria, and kebanyakan bacteria ni yang boleh memecahkan all of this fatty acids, short chain fatty acids and everything, very very important. So sekiranya you ada bacteria yang tak bagus dalam perut, apa yang berlaku, penghadaman atau pembentukan ataupun penyerapan the good short chain fatty acids takkan berlaku. So bila takkan berlaku, kerangka base structure untuk buat hormon tu tak ada, maka of course hormon akan drop dalam badan lah. That's how it's going to be. So perut kembung tu maksudnya ada yeast, ada bakteria yang tak bagus, dia tak ada yang good microflora dalam perut, so dia akan effect you punya badan. Definitely. So sometimes some people nak buat macam clean up perut pun tak ada masalah, boleh guna fiber untuk clean up the stomach and bagi pemakanan yang bagus untuk bakteria-bakteria bagus. Sashi, you want to say anything else? I think you want to add on something. Yeah, so biasa saya katakan to relax, biasa itu, I think mind block kot, mungkin dah time dalam malam lah. my sleep time. Tidur tak so. So the thing is, saya biasa katakan dalam usus kecil kita, biasa doktor akan terangkan, otak kedua you, your second brain is your small intestine atau usus kecil kita, di mana most of the time penghadaman dan penyerapan makanan berlaku dan kebanyakan bakteria baik dalam perut ni. One of the things yang dia rembeskan is what do you call this? What is the thing? Is the word I miss? What is that neurotransmitter, which is untuk bagi you relax, calming dan sebagainya? Serotonin. Sorry? Serotonin. Yes. Thank you very much. Serotonin. Miss pula ni. So serotonin ni kebanyakannya hingga 70-80% dihasilkan bukan di otak tapi dalam bahagian perut khusus kita. Now, bad bacteria means low serotonin. So mungkin testosterone might be one of the effect, but the other thing is your serotonin is low. So apa akan berlaku? Kebanyakan mereka yang punya serotonin yang rendah mungkin rasa depresi dan boleh menyebabkan kita also dip in testosterone. The other thing is, bagi mereka-mereka yang mungkin tak ada simptom depresi, mungkin boleh dapat simptom-simptom seperti di mana ada masalah masalah pancut awal atau mengeluarkan air mani secara awal. That's one thing possible. Okay, got one question. Cik Lon, doktor, lemah tenaga batin ni akibat onani boleh rawat ke? Boleh rawat. Boleh dirawat. Kadang-kadang kita rawatan ni bukan hanya physical saja seperti macam makan supplement, tapi rawatan tu kadang-kadang boleh juga terlibat secara mental punya terapi. Okay? Okay, ada beberapa soalan lagi yang ada. I just want to answer. So, mandi kolam air panas tu tak bagus ke, Dok? Tak ada lah. You boleh mandi. Tapi janganlah cedok 2 jam dalam kolam air panas tu. Okay? Okay, and got another one more thing. Elias Dixon. Morning wood can be considered as a good indicator of erection, Doctor. Does she want to answer? Morning, your morning erection is a good indicator of good cardio health, then, and also nitric oxide. Yang saya katakan tadi itu, nitric oxide itu satu unsur yang penting untuk mendapatkan salur darah yang baik. So that means your liver, hati dan juga jantung dalam keadaan yang bagus.
So your body can produce enough nitric oxide for relaxation. So when you relax, your blood flow akan sampai kepada bahagian zakar you and it will get a morning erection. So that's something which is very good for that. And that right? One, so minggu depan kita akan lebih lanjut lagi lah. Detail pasal topik tu, and kita akan juga, I akan discuss juga berkenaan dengan sympathetic dengan parasympathetic chain. Kenapa macam pukul 3-4 pagi tu tiba-tiba ada ereksi yang kuat ni semua? Because waktu tu badannya paling relax. Okay, so that one, jangan lupa stay tune untuk episode next week, ereksi yang bagus dan sihat. Okay, so I think kita hampir dah ke penghujung rancangan. I think rancangan. Sebelum we end our show, I just want to thank Suami Sihat .com.my kerana came in to actually invite us to share this content berkenaan dengan Men's Formula. Dan Men's Formula seperti yang katakan tadi ada Tungka Ali, Cordyceps, Ginseng, Horny Goats, Wheat, Devil's Thorn dengan Mascarut. These are all seperti yang katakan tadi natural herbs approved under Malaysian punya rules and laws untuk memulihkan tenaga, kecergasan dan kesihatan lelaki. Okay, they never write kat sini testosterone direct lah, benda tu takkan berlaku lah. Tak boleh nak makan testosterone macam tu So kena faham. So bila dapatkan rawatan macam ni, jangan pergi beli online. Just cari je website sini sana, oh murah, beli tak tahu apa kandungan dia. Yang pastikan benda tu semua berdaftar dan selamat. So, sebab tu kita pun menyusulkan orang, pilihlah barang-barang yang selamat, pilihlah barang-barang yang telah berdaftar supaya kita tahu the quality and standards and everything check. Even dah tahu 5 star punya indication ni, 5 star insight ni, ada satu content 5 star insight ni. This is actually dia dapat US dengan European patent tau. Maksudnya this kind of Tungka Ali extract is not macam dia ambil kayu pokok Tungka Ali cincang letak dalam serbuk tadi. This one is they only get the special extract untuk terdapatkan. Tapi sesiapa yang nak beli benda the Men's Formula, you can go to the laman sesawang suamisehat.com.my suamisehat.com.my ataupun pergi dekat community Telegram, join Telegram page suamisehat.com. Kat sana you can request untuk purchase. You can ask for more information, semua information dan tips-tips kesihatan lelaki ni banyak mereka akan share dekat sini. Tapi kita dah hampir ke penghujung rancangan hari ni. Jangan lupa next week punya show topik saya dengan Dr. Sashi akan juga turun padang untuk topik ereksi dan good erection quality. Good erection quality. Okay, macam ni kita nak pastikan you dapat erection yang kau padu lah. Okay. Dan so jangan nak harapkan ubat kuat saja ya. Exactly. Okay, kita akan ceritakan berkenaan ubat kuat. Kita akan ceritakan dan apa struktur zakar yang menyebabkan ada keperluan nitrous oxide. Macam mana ubat kuat tu berlaku berfungsi. Macam mana ada orang tu dah guna ubat kuat, tak jalan. Ada yang muda-muda curi-curi guna, ingat nak tunjuk power. Lepas tu, drop. So tak diperform. Okay, so that one all will be next week. So sekian saja hari ini. Thank you guys for watching. Kita akan jumpa you di klinik minggu depan dan juga online. Bye bye. Alright, see you guys. Bye bye.